Hello everybody, welcome back to the newest episode of Bora Tesi Peng. Masih lagi bersama Afikai dan Mia Hassan si cantik mulus. Seperti biasa hari Sabtu dan Ahad kita akan ada episod yang menceritakan current issue, what's viral, what's on Twitter dan hashtag DYK. Did you know? I don't know. Did you know? I don't know. I don't know. So after this, we're gonna discover. Did you know? Okay. Betul. So how's everyone at home? Happy Saturday, another weekend with us, Afikai Mia Hassan. Betul. Harap-harap semuanya sehat, sudah makan. Put away your phone for a while. Let us entertain you. Okay. Jangan nangga phone dulu. Okay. Tengoklah Mia Hassan yang cantik dan Afikai yang bolehlah. Terima kasih kan? kerana zoom muka saya. Jadi I hope you guys will have fun, and seperti biasa kami orang ada guest for today, and guest hari tu bukan jalan calang, okay? Bukan biasa-biasa. Mungkin tak orang tahu siapa. Stay tuned, okay, until the end of the show. Alright, so moving on to the current issue. Kai, we are still in the midst of the pandemic COVID-19, okay? Jangan lupa, jangan senang gila, jangan relax gila, okay? Kita masih lagi dalam fasa untuk memerangi COVID-19. Dalam perjuangan lah, yes, memerangi COVID-19. Memerangi dan juga memenangi COVID-19. Belum menang, soon insyaAllah. Still far Yes. from home. And then, so far, merentas negeri si boleh dolok di pola. Betul. Sebab ialah kita mau curb. Mun ada jangkitan di one place, kita mau curb the jangkitan to one locality ni supaya si spread. But you since know. the first PKP nya on off kan? On and off, yes, correct. On and off. Rasanya dah boleh rentas negeri untuk tujuan pelancongan, tapi ditarik balik rasanya. Yes. Jadi, mungkin kita orang wonder, apa yang faktor-faktor ataupun reasons yang dinilai oleh pihak berwajib when it comes to merentas negeri. Tok me on nak share, sebenarnya ada 6 points yang dinilai oleh pihak-pihak berwajib mun kita orang nak merentas negeri. The first one, situasi kes harian. Mun rasanya situasi kes hariannya mungkin sikit kah banyak kah yang akan affect. Boleh kita orang merentas negeri. And then the second one is kes sembuh. Jumlah kes sembuh dengan jumlah kes discharge pada harian, ataupun mungkin tahulah mungkin di harian secara keseluruhan ataupun di satu minggu secara keseluruhan. And then the third point is trend case dan kadar keboleh jangkitan. Namun yang keboleh jangkitan meaning to say mungkin ada varian-varian lain, macam ada kita ada varian di UK, ada varian di Nigeria rasanya. Mun dah ada locality, mun ada varian locality dan akan take into effect lah. Dan kadar kematian pun diambil kira, keupayaan katil dan juga ICU, dan juga paling penting Kai, situasi semasa petugas kesihatan. Sebab daknya adalah frontliner, daknya yang menentukan sama ada satu-satu kes yang boleh di-discharge ataupun tidak. Takut juga kita pun frontliner tu burn out sebab daknya banyak yang diintu kata orang kita. Jadi, mungkin kita orang wonder, those are benda-benda yang dinilai when it comes to merentas negeri. Okay, bukan suka-suka je. Okay, Kai, next one. Okay, moving to next story, kita mau menceritakan apa yang viral for today. Yes. Kami memang suka because interesting. Topik sebenarnya tulis cikgu nikah dengan anak murid sendiri. Suka. So, pada suaminya berusia 25 tahun dan isterinya berusia 36 tahun. Around jauh sikitnya. 11 years lah. Yes, 11 correct. Years. Tapi mudah jodoh sikit sini lah nak. Si Dato' sebenarnya dah kenal masa zaman lakinya tak baut form 3 and bininya dah merupakan cikgu. So menerusi akaun TikTok Iza Irma yang memaklumkan bahawa Sidak dah berkenalan masa suaminya di tingkatan 3 yang dah pun bergelar guru. Tapi masanya Sidaknya cumalah sekadar cikgu dan kawan. Saya dah lebih-lebih, okey? Cikgu dan anak murid. Saya dah lebih-lebih. So bila Sidak berkenalan, Sidak dah rapat selama setahun dan Sidak terus melangsungkan perkahwinan lah. Ada VT kah? Ada VT dah tu. Okey. Memang kita nak angkat VT. Okey.
Tahniah kepada kedua-dua mempelai. Congratulations. And Mercy, video yang kita tangga tadi Sidak nampak sebaya kan ya? Si nampak pun gap yang macam besar. Yes. Sebab ya namanya cinta. Jadi mungkin kita orang di luar yang kebahagiaan bingung. yang penting. Oh jodoh belum sampai. Jangan risau. Mungkin jodoh sekolah. kita orang di sekolah. Mungkin masih di tadika. Si hal, okay? Si hal. Alright. So we're gonna go on a short break, Kai. Yes. Kita minum air dulu. Tapi memang akan kembali selepas tu dengan Did You Know? And Betul. also what's on Twitter. See you. Borak Tesi. Peng. Kembali lagi bersama dengan Mia Hassan dan juga Afiq Kai dalam Borak Tesi Peng. Alright, tok macam biasalah. Mungkin kita orang ada terlepas any of our episodes ataupun any of the rancangan terbitan TVS, be sure to search dalam YouTube TVS TV My. Dan mungkin kita orang mau tahu apa juga rancangan-rancangan lain ataupun update-update TVS lain, be sure to follow Instagram on TVS TV My. Tapi Kai, mun ada orang ada feedback on Borak Tesi Peng? And mungkin kita ada sebarang feedback ataupun sebarang info yang mau dikongsikan bersama tim Borak Tesi Peng, bolehlah emailkan ke borak@tvstv.my. Yes. Alright, moving on to Did You Know? #DYK. Yes. Okay, the first one is kilatkan lampu depan kereta. Okay, the first one I will start sebab this is DIY. Of course, yes. kita mau kilatkan lampu kereta dengan menggunakan beberapa bahan saja. Okay, so bahan-bahan yang diperlukan ialah kertas pasir grade 600, kertas pasir grade 1000 dan juga Autosol metal polisher. I didn't know got And what cara-cara 600. untuk kita polanya dengan mudah sekali. Pertama sekali kita buang lapisan kuning dengan menggunakan kertas pasir grade 600. Okay. Then the next step will be very easy, just lapkan and keringkan. Next step again will be gosok dengan kertas pasir grade 1000. So meaning that the first one kita gosok dulu dengan pasir grade 600, then barulah ke 1000. Then kita lap and keringkan sekali lagi. Finally barulah kita akan pakaikan dengan Autosol metal polisher menggunakan kain kering. I see. InsyaAllah kereta korang pun lampu yang akan menjadi seperti baru semula. Tok boleh dipraktikkan, okey, sebab kertas pasir senang tapi rasanya Yes. the Autosol metal polisher setahu sini mungkin dia orang boleh Ada, cari memang ada dijual. ada dijual lah. Okey, you guys. Jimat masa dan jimat wang ringgit. Jimat duit, Sebab si kalau kita perlu mau lah keluar di ke luar. kedai lagi, kita akan ambil masa, kita mau spend time with family, mau ambil masa, mau nanggar Borak Tesi Peng. You know? So better pulang dekat rumah malam-malam dan siang hari boleh tanggal Borak Tesi Peng. Yes. Alright. Thank you, Kai. I will do it. Okay. Seriously, cause cantik. Alright. The next one. Pernah sih kita orang terfikir. Okay. Pernah sih Kai lah terfikir. Nyaman kena air yang bergas lah, sikit salah whatever. Air yang bergas, sebenarnya lebih nyaman lagi dari munnya dalam botol kaca berbanding dengan botol plastik. Yes, perasan? Really? Sama je macam botol kaca dengan tin. Same thing. Tin lebih nyaman daripada botol plastik. Yes. Tapi do you ever wonder why? Why ya? Why? Sebab kita dah rasa nyaman, kita fikir why ya. Yes. Kita tahu yang nyaman. Yes, exactly. Tahunya nyaman saja. Jadi berdasarkan sikit kajian yang saintifik lah, air bergas dalam botol kaca sebenarnya nyaman lagi sebabnya pun carbon dioxide-nya dengan kandungan sodanya adalah lebih tinggi berbanding dengan minuman dalam botol plastik. And besides that, botol plastiknya macam ada partikel-partikel yang boleh meriliskan all this carbon dioxide, all this gas. Jadi jadi air hilang gasnya dalam kadar yang lebih cepat berbanding dengan botol kaca. Sebab ia nyaman lagi. Mungkin kita orang perasan pun kita orang kah macam air bergas dalam yang dalam botol plastik, kita orang kah dalam petais 2-3 hari pasal gasnya dah hilang. Cuba kita orang kah dalam botol kaca kompom. And I assume juga botol kaca sama dengan tin lah konsepnya. Sama konsep botol kaca dengan tin. That's why bila kita buka tin yang macam kita botol sikit botol saja. plastik macam sikit je. So, malu-malunya. So, mungkin kita orang mau air gas yang lebih nikmat, belilah botol kaca. Mau minum dengan lebih handal lagi. Yes. Minumlah botol kaca ataupun botol dari kaca. tin. Yes. Alright, the next one. Kali kita mau bercerita pasal fobia terhadap kucing ataupun dikenali sebagai Auluro
Arulophobia. Arulophobia, okey. So Arulophobia tak merupakan golongan yang takut kucing, tapi yang funny thing is Pusat sekarangnya. betul. Kucing akan suka mendekati golongan-golongan tu. So kita orang they actually know kah orang yang si jangan berdekat dengan aku, tapi pusat ya macam kami rasanya ada cat sense lah yang boleh tahu. Probably. Jadi kita orang takut dengan kucing, better kita orang buang rasa takut dari jauh supaya atik kucing asyik mendekati kita orang, okey? Tapi rasanya banyak je kawan Mia yang ada yang takut pusat, tapi pusat suka main dengannya. Ya, so macam tidak dapat sense bah if you takut dengan kucing dan tidak akan suka agak you. All the time, including myself. Oh, really? That's why lah bercakap dari pengalaman. Alright, moving on to the next one. Yes. Air garam actually boleh merawat sakit tekak, batuk, demam dan juga sesema. Tapi mungkin kita orang mau tahu macam ni, biarlah saya mengajar, okey? Wah. Mia DIY. Sel tubuh akan menggunakan chloride itu dalam garam untuk menghasilkan hypochlorous acid atau cecair peluntur yang berfungsi sebagai pemusnah virus. Jadi contoh macam masalah sesema ataupun flu, titiskan air garam di hidung. Okey, yang macam nasal spray, macam ada yang dijual di OTC over the counter medicine. It works the same thing, okay? Just titiskan ataupun spray dalam hidung. Selain membunuh virus, ia juga berfungsi sebagai ejen untuk mencairkan mucus. Mucus is like ingus kata orang kita. So, ada reaction lah melalui garam tadi untuk membantu kita untuk menghilangkan penyakit-penyakit yang sedia ada. Yes. Namun kita orang ada sakit takak lagi. Sakit tekak. Takak si sakit. Takak nang sakit takak yang nang disia. Sakit tekak atau batuk, kita orang mesti kumur air garamnya sebanyak 3 kali, garglekannya untuk melegakan gejala dan juga merawat jangkitan. It actually works. Patutlah masakan pernah sakit gigi dulu orang pada why don't you try to kumur air garam. Boleh hilangkan rasa sakit sementara lah. Yes. Kan? Betul. Jadi kita orang pun boleh jimat duit dari segi mau beli ubat. Kita orang ikhtiar kata orang kita pakai ikhtiar jalan tok kita orang kumur dengan air garam ataupun spray dengan air garam. Okey, mun berkesan let us know. If si berkesan let us know. Pergi jumpa doktor. Pergi jumpa doktor. Jangan seorang gila. Pergi jumpa doktor. Yes. Okay, moving into next story. Kita mau bercerita pasal What's on Twitter. So kita ada hashtag trending connected My Destiny is One. Is One tu merupakan satu grup K-pop daripada sebuah rancangan reality daripada Mnet. So nya merupakan season ketiga daripada Produce 101. Tapi nya merupakan program diberi nama Produce 48. So masa tidak dah habis program itu, tidak diberi kontrak selama 2 tahun untuk ngembak grup tu ke pentas Korea lah. 2 tahun. Dan ke pentas dunia, yes. But unfortunately 10 Mac lepas tidak ada announce yang akan come to the end pada April kelak. Why? So it's a very sad story lah. Is the band not working kah? It's working, tapi memang dia dah tertulis, dah termaktub dalam kontraknya macamnya. Oh, I see. Yes. Mungkin naknya akan memulakan career dan kejayaan secara solo. Kita sih tahu. Kita tunggu je lah. Dan kita mengharapkan yang terbaik untuk semua pihak. Yes. My Destiny is One. Yes. Yeah. Namun kita orang siapa minat K-pop di luar sana, My Destiny is One. Yes. My Destiny is the trending yang tidak setkan untuk Izwan lah. Like My Destiny. My Destiny. Yeah. I see. These K-popers are really creative atau banyak je idea daknya. Okay, so that wraps up our sharing session for today. We have current issue, what's viral, what's on Twitter, and also did you know. We hope you guys ada apa yang on-share untuk bermanfaat lah untuk kita orang. Jadi, it's time for us untuk welcomekan our guest, tapi not in this segment, okay? In the next segment. So you guys, boleh pergi toilet dulu, but be sure to come back. Borak Tesi Peng with our guest. See you soon.
akan lakukan yang terbaik, sembunyikan perasaan darimu. Mesti ku tak mampu menerima jika kau cinta dia. Engkau tidak akan mendengar rintihan kerana aku menyintamu. Layap deh sekejap. Layap dah, Kak. Lagu yang Layan best ni. bah. Kembali lagi bersama dengan kami on di Borak Teh Peng. Oh. Jadi our guest is today, mun kita orang kata that is the original soundtrack untuk drama Aku Yang Kau Gelar Isteri. Hot okey drama tu. Biar scroll media sosial banyak orang kelakar hal drama tu. Trending. Si kita orang tahu lagu original soundtrack ya diimbak oleh orang kita, dipolah Betul. oleh orang kita, dilagukan oleh orang kita. Dengan itu tu lah. Dengan bangganya. Nyampun, yes. Proudly Arranger, present. komposernya welcome Adib Adib Nen. How are you? Welcome to Borak Teh Peng. How are you? Alhamdulillah. Sihat, alhamdulillah. Toklah orangnya di sebalik lagu yang menghiasi drama Aku Yes. Yang Kau Gelar Isteri. Detik Anak Sarawak, Tersiksa. okey? Yes, Detik Tersisa nama lagu yang kan kita orang si tahu ah. Okay, so first things first. Adib Net. Macam ni boleh start dalam composing lagu, macam ni minat ya datang. Betul. Pasal macam ni lagu ya boleh diimbak naik untuk jadi original soundtrack. Okey, bismillah. Okey, asal background kami boleh pakai bahasa Sarawak boleh? Boleh. Okey. Boleh. Okey. Bahasa apa-apa pun boleh. Boleh ah? Okey. Okey. Asalnya kami background dalam muzik ataupun dalam kompostornya dalam festival nasyid. Anjuran Jais yang mungkin kita ingat musim Awang Bakri, Awang untuk dah nak. Cik Ridwan pun dah yang kita antara yang mewarisi benda sampai ke tahun yang ke realitas kita dah. Okey. Tapi bila masuk ke segi fasa, kita try untuk masuk ke dalam industri mainstream. Yes. Jadi selamat pengalaman dalamnya sebab kita dalam dunia festival kita diadili dan dipertanding. Jadi pendekatannya ada beza sikit. Kita tahu okey dari setiap aspek diperhati, look, vokal, muzik semua. Jadi ia adalah pencetus permulaan untuk terlibat dalam muzik dan kompos lah. I see. Berapa lama dah sebenarnya? Rasanya dari tahun 2007. 2007. Untuk dalam mainstream dan studio kita start dalam 2012. I see. Jadi macam ni lagu Tok Tek boleh naik ke OST. OST. Okey. Kami share cerita belakang tabir dan semua progres Okey, boleh. InsyaAllah. Penyanyi Faye Edmund Okey. nya kerap kali kita bertemu untuk buat cover. Okey. Ada mungkin dalam 3 kali lah. Okey. Lepasnya dia bajet untuk buat lagu. Okey. Bila bajet buat lagu, dia bawa lirik. Okey. Lepas tu kita dah mula buat rangka dan kita tahu kekuatan vokalnya ke arah macam ni. Jadi lagu kita ambil reference daripada mood macam My Baby You, Mike Anthony. Okay. Elemennya, Faham. elemen suntikannya, something yang The reference lah. betul. Yang mungkin salah satu dah untuk strategi. Kita tahu mainstream pada waktu tu pada color yang hampir-hampir. Yes. Jadi kita try buat flashback balik sound-sound yang lama dengan lagu macam ni lah. I Suntikannya. see. Inspiration lah. Betul. Bermaksud lagu yang tadi penulis lirik ialah Faye sendiri lah, Faye. Edmund penulis. Dan kami perasan bila first tadi soalan daripada Mia tak kita jawab beza je bila kita pola lagu untuk pertandingan dengan bila kita pola lagu untuk untuk kita sendiri. Ya. So adakah bermaksud bila kita pola lagu sendiri kita akan lebih free? Which one do you prefer? Pola lagu tersendiri kah pola lagu untuk pertandingan? So it's gonna be very different kan? Betul. Untuk pertandingan, something yang kami rasa nya perjalanan untuk build up
untuk target audience dan judges. Ada pelbagai, ada karakter yang berbeza. Maksudnya Faham, kemungkinan mainstream untuk easy listening, tapi untuk pertandingannya ada strategi lah. Maksudnya producer, penyanyi, musician semua duduk semeja, kena buat magic dalam lagu ya. Faham. Macam ya? So maksudnya lebih enjoy lagi bila kita pula music untuk audience lah. Betul. Compared to untuk juri-juri lah. Betul. So kita yelah. mungkin kita pola untuk audience, kita tahu audience besar, ramai. Jadi untuk memuaskan hati on a large Betul. scale is the Untuk the majority. thrill is bigger. Faham. Betul. Okay, faham? Yang Lebih macam sama hampir macam kita dekat. perform untuk orang ramai, kita enjoy the show dengan kita Ah. bertanding, kita banyak benda kita perlu dijaga kan. So funnya Betul. restricted. Yeah. Kurang sikit. Yelah. Okay. Betul. Understand? Okay. Hmm. Boleh dipadah nama ada penutup Ya. besar, okay? Yes, Besar. mesti besar sih masuk OST. Yes, besar. Okay, as a composer sangat besar di bumi Sarawak tu. Jadi mau tahu lah siapa inspiration Arifnet when it comes to making music? Yes. Selain Mark Anthony. Ya, okey. Dulu mula-mula dengan kita main Facebook tahun 2010 mungkin. Wow. 10 years Waktu back. macam mana? Waktu kita ada mutual friend, kawan-kawan yang kerja studio. Okay. Kerja studio. Yang pada asalnya kita di Sarawak memang pada asal kita suka dengan kerja studio dengan waktu dalam nasyid. Dengan analog pun sistem dengan tape Yes, semua lama okey. pun, lama pun, Inilah. selalu digital. Betul. Yes. Bila masuk waktu kita bawa main Facebook, kita nangga ada seorang tu. Kami boleh mention namanya Nya Syam Stalin. Nya Metalesia pun band tapi Semenanjung. Okay. Nya mula benda yang kami rasa boleh jadi inspiration. Saya tahu kan waktu tu Nya terlibat dengan mula home studio tapi productionnya sampai Hollywood. I see. Oh, wow. Wow. Hollywood. Okay. Hebatnya. Okay. Untuk soundtrack punya nak. Sound Jadi design je lah. maksudnya orang Malaysia boleh buat something untuk Kesinun. Yes. Jadi mungkin kita bagi kami ada, walaupun belum sampai tapi kepuasan untuk kita Sarawak ke Semenanjung dengan Yes. totally kita buat 100% di situ. Yes. Tapi benda yang Dihantar. betul. Ya, dikeluarkan. Feelingnya macam satu di-expose. achievement lah kan. Betul. Because-nya dipamerkan untuk satu Malaysia. Ya. Macam ya, betul. Jadinya lah inspiration Betul. ada. Wow. Ah. This one, I think this is the first one yang Mia dengar. Yang pun inspiration. Personal, Yes, personal inspiration yang bukan orang yang kita kenal. Bukan Yes. dari mainstream. Betul. Ini daripada journey-nya sendiri. Betul. Yes. His Nya life actually journey pun. orangnya Inspiration. dari metal. Oh, metal. Betul. Mungkin tak Farok kenal lah. Oh, Mungkin. yeah. Oh, metal. I see. Okay, that's amazing. That's interesting. Okay, next question kami mau tanya tu Okay. macam spill lah. Sebab Rami gi orang yang pola muzik taknya Okay. Yeah. bila kita dengar ada seorang komposer ataupun pembuat muzik dapat memasukkan lagu ke OST. Okay. Macam pemuzik lain pun mau tahu benda tu. So what is one element yang kita boleh sharekan yang penting dalam sesebuah lagu? Okey, kita share lah. Bagi kami penghasilan produk ia satu untuk sebelum kita submit lah. Maksudnya quality audio, quality visual, pop, emotion, dynamic dalam lagu, saturation dalam lagu, distortion dalam lagu, waktu mastering, mixing, benda automation punya. Semua benda yang dari setiap angle kena dititik beratkan. Biar kita rasa kita puas dulu. Yeah. Lepas tu kita coba refer orang yang kita boleh trust. Lepas tu kita try. So waktu tu kita try waktu tu before-nya untuk detik-detik ni sebelum tu ada terlibat juga tapi bukan 100%. Maksudnya waktu tu Daus Eli dia untuk producer yang sama tapi projek Daus Eli. Daus Eli guna Hikmat Studio. Guna Hikmat Studio. Sebelum tu ada satu Razi hanya milik Limo ada juga. Yang tu. Jadi yang kali ketiga yang Faye ni kita try kita sendiri semua. Waktu tu yang detik ni detik ni arrangement ada, shooting ada, editing ada. Jadi kita ni bukan untuk macam orang job tu makan sendiri bukan tapi kos kita bukan kos tak besar. Jadi tapi kita ingin kepuasan dalam bekerja. Yes, kepuasan. Dan kita ingin rasa bagi ada puas bila
kita tolong seseorang pergi something ke atas. Yes. Ada puas buat benda tu lah. Bila Betul, kita betul. tolong orang, kita pun rasa happy Betul. barang Yes. si. Oh, I did something in order for-nya dah Yes. pergi Oh. ke tahap tu. Because sometimes Ah. art itself bukan sebab money aja, Betul. tapi sebab passion kita. Yes, Hmm. I have to agree. Really agree with that one. Okay, that was interesting. Kami akan tanya banyak lagi soalan dengan Yes. Adib Neto, komposer yang OG lah. Okay, di Sarawak tu. Jadi, stay tune in Borak Tesi Peng. Welcome back. Masih lagi bersama Afiq Kai dan juga Mia Hassan. And kita ada tetamu kita. Adib Net. Abang Adib Net. Abang boleh ah? Abang ah? Abang. Okey. Macam Mia pada tadi, mungkin kita orang tahu, mungkin kita orang nangga drama Aku Yang Kau Gelar Gelar History. History. Dengar lagu OST-nya. Oh, lagu siapa tu? Teringatlah Lagu dekat tu. Abang Adib. Tok lah orang yang malah lagunya. Hai, mungkin kita orang sih tahu orang Sarawak okey, bukan calang-calang. Okey, Kai. Kita harus probably- berbangga kan? Yes, of course anak Sarawak. Kai, probably you have another question. Yes, Kai mau startkan dengan soalan biasanya kita dalam bidang industri tu lah nak. Kita ada banyak peluang. Banyak peluang. Macam ni, macam kita sendiri dah dapat peluang yang besar which is kita dapat masuk ke OST. Macam ni kita mencari peluang dan grab the opportunities. Okey, satu sentiasa aktif di media lah. Apa-apa, Aktif, okey, betul. okey. Apa-apa Ya. momentum untuk kerja dan kerja studio terutama lah. Supaya benda yang satu orang sentiasa nampak di media. Betul. Macam kita tanggalah, kita melimpas sikit kedai, iklan yang sama, sampai bertahun-tahun iklan sama. Sampai kita rasa, dah biasa nangga. Tapi bila iklan cabut, apa rasa hilang situ? Kesannya. Orang perasan. Means this ya, value kita di media kena satu punya kita tahu kita ada saingan. Yes. Tapi kami suka saingan. Kami terus sama, kami suka. Mungkin oleh kerana nasyid pun ceritalah. Ya, Bersaingnya. ah. Tapi kita bila benda tu nya dalam untuk media tu supaya value kita pada satu fasa yang kita rasa orang boleh pada okey kita boleh trustnya tu untuk bola job ke benda macam lah. Macam link macam untuk masuk ke filem Yes. filem before untuk filmnya kita kerjasama dengan label di sini label untuk artis Sinun tapi arrangement situ. Artis Sinun. Artis Sinun. Tapi arrangement So di Pulau everything Honta. diproduce dekat situ lah. Maksudnya kita kerjasama dengan Ujang Exist benda macam ni. Yes, Jadi yes. satu bagi kita berbangga lah. Yes, correct. Betul. Ya, Of course. Ya salah satu progresnya lah untuk kita yang berkenaan dengan suami luar untuk filem tu pada asal mungkin kita rasa layak sih tapi Ada kita je tahu rasa human. macam ni awak? Kita human. Yang human kita rasa okay, why not kita PM. Asal ceritanya dari PM lah. PM. Okey, faham. Tapi Mok kita pun mesti expose diri kita. Baru orang kenal. Mungkin kita diam-diam aja. Walaupun Sell kita yourself. Betul. Yes, walaupun kita kerja secara underground, Market yourself. at some point kita mesti market dan juga exposure. Yes. Baru ia datangnya opportunity. Betul. Yes. Okay. Macam Adib tanya madahnya biasa mula lagu produce for Okey. Semenanjung pun market. Okey. Tapi macam ni dengan our very own Yes. TVS. Okey. Ada sih produce anything for TVS. Tahun lepas rasanya. Lagu Raya. Wah. Lagu Raya waktu tu penglibatan siapa? Pembaca berita Aha. dan penyanyi lokal kita Okey. Zahmirul dan Irazi. Okey. Itu dah. Salah satunya. Okey, banyak projeknya. Mok kita Yang latest adalah yang kita join dengan Yumi untuk Lagu Muhibah. Muhibah. Betul. Yes. Yang lagu yang selalu di Betul. Muhibah ya. ya. Abang kita omok dengar itu dia producer kita dan juga ada Net. Nak belakang kata. Jadi kita omok dengar lagu tengah ya. juga tu.
lagu Raya TVS. Tok lah komposer Najwa. Okey. Alright. Sepanjang bergelar seorang arranger, komposer yang berkecimpung dalam dunia muzik tu, apa kenangan manis? Mungkin kenangan manis, one of that is OST Aku Yang Kau Gelar Isteri lah. Selainnya ada sih? Okey. Rasanya benda tu si banyak orang tahu lah. Mungkin Wow, bini wow. bini kita tahu lah. Okay, Bini okay. tahu. Oh, bini tahu. Bini. Spill the tea. Okey. Bermula dengan studio waktu macam tu. Kita diam rumah orang tua. Anak pun sama dalam bilik sama, dalam studio sama. Okey. Bila customer datang, anak bini duduk keluar. Okey. Kita angkat semualah. Faham? Tapi waktu tu festival kebangsaan 2012. Okey macam tu. Terus pada kita basic on gitar. Okey. Ada beli piano tahun 2010 MIDI just untuk hiasan. Alright. Oh, just for pro. Betul. Sebab Just suka, for pro. kita suka. Okey. Tapi pada tahun 2012 kita dapat job daripada Universiti Melaya untuk 2 kumpulan daripada Asia masuk ke kebangsaan, masuk ke semua negeri tanding. Waktu tu ada buat muzik just guna buat program. Tak payah ni kita guna mouse ya. Setiap MIDI tu kita susun klik. Just came out. Without using MIDI controller. Betul. Wow. Betul. Tu bagi Adib, tapi alhamdulillah pencapaian untuk tu Adib ada pasal bangga juga. Dan satu yang dua lagu tu, satu dapat motiga, satu Johan. Okey. Maksudnya nak highlightkan di sini bukan cerita yang tu, cuma nak highlight bila ada kesungguhan, bila ada idea, bila kita tahu menggunakan program, idea boleh keluar. Yes. Betul. Faham. Macam tu. You just need an idea. Si Betul. perlu pun benda-benda fancy MIDI Macam controller, Bella. Kain apa-apa controller si starstruck. perlu. Pakai mouse yang klik-klik. Yes. Dapat nombor. Macam mana? Bagi tu kepuasan lah. Sebab waktu tu tingkat kebangsaan. Of course. Ya, I think mun orang yang ada passion, ada Passion. minat, nyamuk mencari kepuasan dan bukan semata-mata kerana duit. Betul. The Yes, correct. goal end result is there. That's why you perlukan skill. Yes. Dan minat paling penting lah. Dari Minat minat lah sangat kita dapat penting. develop kita pun skills kan. Betul. Betul. Wow, that is something very amazing. Okay. Jadi rasanya Tadi Kai rasa macam tertarik bilanya padahnya just basic gitar aja. Yes, Ini basic dia gitar. just from Seagate instrument gitar aja you Seagate can produce instrument. songs. Macam ni kah? Okey. Si perlu kah orang selalu fancy piano? Okey. Selepas progress dah. Okey, piano yang kita beli pada asal untuk hias Lepas tu bawa kita start belajar. Oh, I see. Sampai sekarang kita apply untuk arrangement kita guna piano lah. Piano. okey. Maksudnya waktu ni kita tahu kalau program ada VST, tapi kita kena pilih VST sound library yang human. Maksudnya kalau kita ambil orkestra, kita ambil daripada company yang apply benda tu, macam contoh Hans Zimmer ada dia punya identity, Alicia Keys ada keyboardnya. Yes. Yes. Benda-benda tu kita cuba bawa untuk tone human. The preset lah. Betul. Yeah, the preset. Another interesting story daripada Adib sebabnya dahnya produce a lot of songs lah. Baru punya belajar piano. Si perlu pun kita dah kita Basicnya pada is piano guitar. dia kena do this, kena do that kan. Yes. Wow. Yalah. Boleh belajar time-nya di Yes. pertengahan journey. Asal ada kesungguhan. minat. Minat. Asal ada minat. Okey. So, AdepNet, short and sweet untuk peminat-peminat AdepNet juga harapan and orang mau tahu more about AdepNet, macam mana orang mau Yes. tahu Instagram, Facebook. Okey, harapan nanti kalau untuk Sarawak memang untuk Sarawak. Sarawak player banyak. Player untuk penyanyi, musician. Adib harapkan untuk semua duduk dalam satu komuniti sebab ideologi berbeza lebih sihat. Oh, wow. Ideologi berbeza lebih sihat. Okey. Sebab kalau before ni Adib start dari pentas nasyid. Pentas tu bagi Adib bila kita macam kita tengok contoh AJL. AJL. Kepuasan untuk pengkarya disukat. Macam tu. Kalau Sarawak, insyaAllah mudahan TBS mungkin. Okey. Itulah. IG dengan Facebook Adib? IG boleh cari AdepNet.
ejaan dia ADEP, NETT, Okey. Okey. ataupun Net Music Production. Sama juga di YouTube, di Facebook dan di IG. Kesemua atas nama Adepnet dan Net Music Production. I see. Okay. Ya, mau kita orang mau tahu, be sure to follow, hit that follow button, okay? Yes. Toklah komposer anak Sarawak yang menjadi kebanggaan orang Sarawak. Yes. Ingat, ideologi yang berbeza adalah sihat, okay? So that wraps up our sharing for today. Our guest for today, thank you Adepnet. Okay, It terima was kasih. a good Okay, terima kasih. information from Okay. you. It was great having you here. Betul. Tomorrow, everyone at home, jangan lupa 2:15 p.m. Astro 122, My Freeview 122. See you tomorrow, Bora Tesi Pay.